guys. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Saya ucapkan kepada semua follower City Monosport dekat luar sana guys. Okey guys, dekat belakang Wan sekarang ni, korang boleh tengok warna kuning diraja. Kita ada Ford Mustang. So ni dia warna kuning yang kita dah siap buat fully conversion to GT500 Shelby body kit. Kita katuk sekali dengan bonnet carbon tu. Bonnet carbon tu tengok belakang tu, bonnet carbon. Belum ada sesiapa yang pasang lagi. So tengok video sampai habis, bakal cerita apa yang kita dah pasang dekat Ford Mustang ini guys. Alright, korang boleh tengok. So fully convert to GT500 body kit. Front bumper GT500 kita dah convert. Front hood, front hood carbon bonnet Bonnet pun kita dah tukar side fender. So ni dia side fender GT350, side mirror carbon, side skirt GT500, Shelby GT500 stripe pun kita dah pasang. Spoiler GT500, so tu dia. Full set kita pasang. Facelift rear tail lamp, lampu facelift. So daripada model pre-facelift, model lama ke model baru. Rear bumper with rear diffuser pun kita dah pasang dekat City Motorsport, dekat bengkel dalam. Confirm rev meter, rev meter steering wheel. So ni dia rev meter steering wheel. Dekat bengkel dalam, cuba tunjuk sikit. Bengkel dalam kita dah pasang. Okay guys, so ni lah rev meter steering wheel Rev meter steering wheel untuk Ford Mustang. So full set ni, full set ni steering carbon with trim. So ni trim no replacement Trim pun replacement, carbon fiber punya. Kita tukar terus carbon fiber with pedal shift. Senang sikit kita nak tarik pedal shift di dalam. Door carbon fiber, door trim carbon fiber, dashboard semua carbon fiber guys. Ekor dia semua carbon fiber. Kita dah pasang dekat kereta customer ni. So gear surround semua sekali lah. Gear knob untuk full SSC carbon fiber. Kalau korang nak tahu, korang boleh check it out. Datang ke City Motorsport Bandar Sunway, atau boleh beli call 1 atau WhatsApp kita punya team sales City Motorsport Bandar Sunway. Dah siap dah satu jendera. Okay bang Thank you so much bang. Apa-apa boleh repeat, datang ke City Motorsport. InsyaAllah. InsyaAllah. Cantik bang, handsome. Kemas baik bang. Apa-apa boleh roger. So ni kunci selesai kita punya tempoh komersial apa semua. So harap abang apa-apa boleh roger kami lah. Ni kunci bang. Terima kasih banyak-banyak. Apa-apa roger kita orang. Thank you bang. Jumpa lagi at City Monosport guys.